Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Tepan-tepan, selamat malam kepada bukan yang beragama Islam. Selamat malam eh. Hater-hater semua apa khabar? Sihat, alhamdulillah, bagus. Haters pun sihat, alhamdulillah, kan? Eh? Haters tu pun makhluk Allah juga, kan? Eh? Tak payah nak gaduh-gaduh sangat. Kan? Eh? Gaduh-gaduh kat media sosial ni tak guna. Betul tak? Buat apa nak gaduh-gaduh eh sesama manusia ni, kan? Eh? Putsal pun, pun boleh jadi tempat salah pukul orang. Aduh, macam-macam lah zaman sekarang eh. Macam-macam, zaman sekarang macam-macam eh. Pukul dulu. Eh? Siasat nanti. Ha, itulah. Budak-budak ha, yang masih beringus lagi lah. Kan? Ha, tapi kita semua pernah lalui benda tu. Kan? Bukan dia saja, Kan? Kita semua pernah lalui. Kan? Belasah dulu, tanya kemudian Kan, <laughs> cuma tak viral je Itu je, tak apa Kesilapan-kesilapan dorang ni kita jadikan sebagai pedoman lah eh? Supaya tidak berlaku lagi Kan, benda dah viral kan Betul tak? Ha, semua buat silap Menteri-menteri pun buat silap Betul Menteri buat silap kan Perdana Menteri pun ada buat silap Manusia, selagi bernama manusia ni Sentiasa buat silap kan? Ha, so kita ambil iktibarlah... lah. Tapi yang pentingnya apa gua nak cakap malam ni adalah kita sesama uh, sesama Islam lebih-lebihnya dengan sesama Islam ya. Yeah? Dan kawan-kawan kita yang bukan beragama Islam kan, yeah? doa tu pun makhluk cip ciptaan Allah juga ya. Yeah? Tak kisahlah kau cakap muka yang pukul budak dekat futsal tu macam Rohingya ke benda biarlah dia muka dia macam tu. Dah Tuhan jadikan muka dia macam tu kan kau nak body shaving. Kan salah tu body shaving. Tak baik tuduh-tuduh orang bukan bukan boleh dikenakan uh, akta eh tindakan ha body shaping tu tak baik tak baik eh jadi apa khabar semua sihat ya eh? alhamdulillah eh? jadi apa khabar ya semua pencarum-pencarum KWSP eh? ha, Harap tak payahlah eh? Nak berpusu-pusu, nak keluar-keluar duit sangat Kalau tak perlu, bagi peluang eh? Bagi peluang KWSP tu Pada orang-orang yang memerlukan ha, Yang memerlukan nak keluarkan Alex Tarika, Sina ke Bagi diorang yang memerlukan Tak payah nak penuh-penuhkan, eh? bagi diorang ha, Kemudian, korang yang Konon-konon eh, nak invest invest dalam emas eh? Ha kena fikir buruk dan baik dia juga sebab emas ni benda fizikal, benda fizikal dan dia tidak ada jaminan oleh kerajaan. Emas ni tidak ada jaminan. Kalau hilang, ah ha, hilang macam mana? Ah ha, hilang kena curi, anak curi, kan? zaman-zaman ha, sekarang ni orang kena hati-hati. Emas tu benda fizikal. Emas tu benda fizikal yang beli-beli emas masuk rumah ha, kan? Pasaran emas pun naik macam eh? Turun naik turun naik emas Bini gua pun pernah dulu Apa benda apa benda Ada beli emas apa apa gol apa gol lah eh? Lain, lain tak ada juga kan? Harga lebih kurang juga <laughs> eh? Jadi orang kata Biarlah mereka yang memerlukan uh, Kedibat SP tu uh, Pengeluaran kedibat SP ah, uh, Pergi ramai-ramai eh? Yang memerlukan Yang tak perlu tu tak payah nak penuh-penuhkan eh? Kita relax je lah eh, eh rezeki Allah tu datang daripada banyak-banyak banyak tempat. InsyaAllah ya, Yang tak perlu Gua nasihatkan Jangan keluarkan ya, Sebab sekarang ni Memanglah kerajaan Bagi Air Lestari Air Sina eh? Lepas ni ha, Lepas ni macam Lepas ni Ada lagi Air, air apa Air pulang duit you pula <laughs> Okeylah. lah Bau uh, Baru tadi uh, Seorang budak Isim dah kena tangkap ya. Eh? yang gua upkan tadi tapi gua ada delete eh gua ada delete sebab menghormati keluarga dia sebab mula masa gua upkan budak isim tu tadi ya yang ada gundik dia lalu belakang tadi tu kan ha, yang cakap pasal Mekah lah pasal pasal imam Mekah lah pun lah budak lain batu family dia mengaku family dia cakap gua landu dia budak ni memang memang take, main tai ah eh makan tai eh main, dia main tai jadi family pun Uh, dulu boleh jaga Sekarang ni dah pindah ke Johor Bahru uh, Lagi lah uh, Susah jaga eh. Jadi sekarang ni uh, Cerita dia tadi Family dia yang buat uh, Family dia buat laporan polis uh, Family dia sendiri buat laporan polis malam ni Dan dengarnya dah kena tangkap uh, Jadi bagus lah eh. Sebab gua cakap Gua takkan turunkan uh, Selagi takkan tangkap uh, So tadi memang Memang berdasarkan info Memang dah kena tangkap uh, Bagus dah tu eh. Janganlah korang mempermainkan Dan mempersendakan agama Ha, tak elok tu eh? Kau nak jadi jahat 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 tu satu hal ha, Jadi jahat yang tidak diampunkan tu Satu hal lain ha, Dengan ni sahajat. ha? Menjadi jahat ya? Menjadi pondan Menjadi uh, Berpakaian wanita ni Satu hal ha, Tapi kau main-main ke agama Kau cakap nak keluar Islam lah benda, -benda ni Itu satu hal lain Ha, jadi ini nasihatlah kepada semua. Eh. Agama ni bukanlah benda yang kita boleh mempermain-mainkan. Hati-hati semua. Ha, syahadah kita tu kita jaga. Jahat macam mana sekalipun. Jahat macam mana sekalipun syahadah kita jaga. Ya? Ha, itu. Tapi kecoh pula eh, dekat sok kabar tadi, eh. dekat media sosial tadi, eh. yang perkataan Allah dah boleh digunakan oleh oleh agama lain. Oh, kecoh tu. Apa pendapat korang? Eh? ha, mahkamah dah putuskan bahawa perkataan Allah tu dah boleh digunakan oleh agama lain. Ni ni gua baru baca-baca tadi. So gua tak nak discuss lebih panjang, kita biarkan pada pada apa tu aa, banyak peruntukan undang-undang dekat Malaysia ni. So relax dulu, relax dulu kan. Relax. Benda tu baru keluar. Relax dulu. Kita tengok apa tindakan oleh a oleh persatuan-persatuan kan? oleh oleh a menteri agama dan sebagainya sebab masing-masing ada peranan kan? Mereka ada tanggungjawab dan peranan Adakah mereka akan cuba mempertahankan Ataupun membiarkan Ni nak akhir zaman dah ni Kan betul tak Masing-masing lah Kita ni bukan pandai sangat agama So nak cakap lebih-lebih pun tak boleh Tak apa kita bagi mereka main dulu Kita tengok dulu sebab saluran tu Masih terbuka lagi untuk Pemohonan untuk bantahan dan sebagainya kan Ni Malaysia kita ada undang-undang Ada undang-undang Malaysia ni ada undang-undang dan semua apa yang kita buat ni sebenarnya kena ikut SOP. Macam Brotherhood. Kau nampak kita orang buat marking atas jalan, kita orang palam jalan, ramai tanya tak kena tangkap ke Lando? Tak kena tangkap ke Lando? Ada kena tangkap ada. Tapi tak ada kes. Aha. Sebab kita follow SOP. Ah, ha, follow SOP insya-Allah kena tangkap memang kena tangkap. Ada orang, orang bengang dengan aku memang banyak. Memang report polis punya. Memanglah kena tangkap polis buat kerja kan polis buat kerja. Samalah macam kes exhaust ni, kan? Kau nak salahkan abang PJ buat apa, kau nak salahkan polis trafik buat apa? Memang kerja dia dapat arahan. Kan? Ha, kita tak salahkan dia, salahkan tu siapa yang buat yang turunkan arahan tu. Ha. Itu kita salahkan, kan? Zaman-zaman susah macam ni nak kena saman, nak kena penjaga... Gila Bodoh ni orang. Ha. Tapi kita masih menghormatilah eh anggota-anggota petugas -anggota eh. Bukan mudah jadi polis, bukan mudah eh. Jadi jadi uh, jadi uh, apa tu uh, JPJ yang tengah, nak kena jaga eh berapa berapa juta berapa juta kenderaan eh hari-hari ni ha eh kita hormatlah dia orang terutama dia orang terlibat dalam uh, environmentalist lah environmentalist eh uh, cuma just je Jabatan Alam Sekitar itu memang mudah kerja dia. Ha kalau polis, kalau JPJ gua mengaku memang susah. Ha, sebab gua pun pernah training jadi polis trafik, gua tahu memang susah. Tapi jabatan jabatan alam sekitar memang mudah. Memang mudah. Gua cakap mudah. Ha. lah. Orang yang mengadu, YBYB mengadu, ini kilang haram kilang haram. Ah ha, kau pergilah ramai-ramai duduk dekat depan depan kilang tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum cik, buka pintu cik. Kita orang ni. Tak ada orang ni. Baliklah. Mudah hal kerja. Saya exhaust, nampak benar kau buat kerja eh. join polis semua. Nampak benar buat kerjanya. Nampak benar. Alam sekitar eh. Nampak benar buat kerjanya. Tapi kalau kes-kes kilang haram, kilang-kilang yang pencemaran, sungai, longkang dan sebagainya. Assalamualaikum. Ni eh, tak ada orang. Tunggu dah. Saku lu, saku lu, saku lu. Assalamualaikum. Tak ada orang ni baliklah. Apa cerita Selangor ni? Johor tu. Eh? memang jabatan uh, alam sekitar memang senang. Memang hidup dengan senang. Tak macam polis, tak macam JPJ. Eh, nak bagi nampak buat kerja tu biar semenggah sikit. Nak kupa kau orang. Eh? So, ikut SOP. Ya, eh? so relax dulu, kita relax bagi mereka yang ada tanggungjawab sebab nanti akhirat nanti doang kena tanya ni. Huh. Ha. Diorang kena tanya kan. masa hayat kau kau buat tak tanggungjawab kan ni. biar. Apa cerita pula dengan jalan kat Kajang tu? Banyak insiden tu. eh ha? Tapi Kajang? Ha? Dengar masih menunggu apa kejadah JKR pula dengan LLM pula. Eh? Ha? Kenapa orang mati je tu? Ha? Apa cerita ni? Buatlah speed breaker eh. Dah buat speed breaker bagus. Ha? Buat speed, speed, speed breaker. Ha? Letak papa amaran bagus eh Kajang Kajang memang pandai itu pun eh letak papan amaran jalan rosak Lepas tu biar lubang tolong eh tolong gua untuk isu dekat Kajang tu gua mohon eh LLM ke JKR ke MP Kajang ke tolonglah kerjasama eh kalau bukan jalan yang datang faedah kat gua orang oh, jalan yang rosak eh jalan yang ada risiko bahaya selikoh bahaya ni semua ha ni memang kau tak nak tahu tak nak, lambat bertahun-tahun nak gazetkan jalan tu Eh? Cuba kalau aku jumpa emas. Cuba kalau esok aku gali, aku gali lubang-lubang kau kat sana, tiba-tiba aku jumpa emas. Kau nak mengaku jalan. Oh, masa tu kompom ah, jalan eh, jalan JKL punya ni jumpa emas. Kajak MP Kajang lagi. Eh, aku punya ni tan tanah aku. Eh, tanah aku eh. Ada emas tanah aku lah. Kena ingat eh semua pemilik laluan Eh, pihak beradu ada ada menjalankan kajian terhadap antara risiko tertinggi untuk kemalangan jalan raya adalah laluan-laluan yang belum digazetkan secara rasmi. Ha, ini memang kawasan-kawasan bahaya eh? dan kawasan-kawasan macam ni kalau ada mangsa memang susah nak buat tuntutan ganti rugi sebab jalan belum digazetkan. Gua mohon korang semua. Cuba kenal pasti walaupun susah untuk kita kenal pasti laluan mana belum gazet, laluan mana separa gazet dan sebagainya. Macam-macam. Eh ada jalan JKR Federal Tapi dipinjamkan kepada Sam Tu kat Kelang Meru Kelang tu ha, Jalan JKR Federal Tapi dipinjamkan Sama juga dengan Setia -seti Alam Jalan Betul Jalan a, Patutnya jalan tu dah jadi JKR Selangor punya Tetapi SP Setia Developer masih belum serahkan lagi ha, Itu pun Ini semua jalan-jalan yang belum Belum confirm gazet dia Belum confirm dia, a, milik siapa ha, Ini semua jalan-jalan ni -jalan bermasalah ha, Dan risiko-risikonya Kita pembayar cukai yang lalu Ha, ni yang sial dia. Eh? Ha, tapi ingat tak? Yang masa gua kena tangkap dulu. Dekat pesaran atmosfera. Ha? Eh? Yang gua, gua badat, buat bazar Ramadan haram. Ha? Eh? Ingat tak pesaran atmosfera kes tu? Kan? Jalan punya macam sial. Ha? Eh? Dengan dengan dia punya lubang sebiji kereta boleh tenggelam. ingat tak? Kau boleh scroll balik video-video gua Tengok kes pesaran atmosfera. Huh, Bertahun-tahun. Bertahun-tahun budak beraduhut turap jalan, bertahun-tahun budak beraduhut buat line jalan, dan tak ada siapa peduli, eh? tak ada siapa peduli. Tapi bila kita buat bazar Ramadan haram, hari pertama, hu, MBSA datang. Hu, MBSA pula datang. Eh, ini jalan jalan kami. Mengaku pula. Gua buat, buat bazar Ramadan, kau mengaku jalan kau. Tapi kalau orang tak buat apa-apa, buat bodoh, orang mati. Ha, itulah eh, sistem Malaysia ni mesti ada kepentingan mesti ada kepentingan baru dia orang mengaku tu itu itu bawah tanggungjawab dia orang betul tak percaya kau nampak jalan berlubang ya eh, terutama dekat Kajang kau nampak jalan berlubang kau buka stall burger kau buka lah stall burger betul betul kat depan jalan berlubang tu kau tengok nanti penguasa datang. Ha ni lesen mana? Permit mana berniaga ni? Kau tanya dia balik Itu lubang tu bila nak repair Kau tanya dia balik Tanya dia balik hmm. Ikut SOP eh? Kalau ada pembayar cukai dah buat aduan Sila segerakan aduan tu Semua piagam piagam, eh? Aku janji semua dah ada lah Aku janji sifar pothole pun dah ada Piagam selesaikan masalah PBT, Lubang PBT dalam masa 24 jam pun dah ada Jangan nak mengawut bagi alasan banyak-banyak pada pembayar cukai. Selesai kan? Okey. Eh? Okay. Ini nak sebut sikit pasal exhaust ni. Eh? kita hormat. Eh? Mohon hormat anggota-anggota tu. Eh? Sebab orang terima arahan. Tetapi. Tetapi. Kena faham SOP bagaimana uji ujian terhadap bunyi exhaust ini dilaksanakan. Okay. Sekiranya kita lihat banyak kes-kes yang motor naik atas lori diorang bawa pergi balai. Bagus. Betul. Ataupun ujian desibel meter tu buat dekat kawasan yang jauh daripada kenderaan. Bagus. Itu SOP. Itu SOP. Eh? Lepas tu dia punya meter desibel tu pada sudut darjah 45 degree. 45 degree bukan betul-betul ke exhaust. 45 degree. Pada jarak yang tertentu. Betul. Kalau follow tu, Betul, maksudnya orang buat kerja dengan betul Tapi mana-mana antara korang Mana-mana korang yang tengah bawa motor Katakanlah exhaust, exhaust perang sekali pun Kena tahan Dia check dekat tepi highway Jangan bayar Jangan bayar Kalau keluar saman Dia check meter tu Dekat tepi highway, dekat tepi jalan Ada kereta lalu Tak payah bayar Kenapa tak payah bayar? bawa masuk mahkamah, jumpa mahkamah. Kalau mahkamah tanya kenapa awak tak nak bayar, cakap dua orang cek ekzos saya ni sebelah sebelah kereta, sebelah kereta lalu lalang. Macam mana nak menentu menentu ukur kadar desibel yang betul kalau kau cek tu tepi jalan. Gua nasihatkan siapa yang kena yang depan mata kau orang, dia betul-betul cek tu dekat tepi highway atau tepi jalan yang sesak, kereta lalu tak payah bayar. Bawa jumpa mahkamah. Mahkamah tanya, hakim tanya kenapa tak nak bayar. Cakap, diorang buat ni tak ikut SOP. Diorang cek decibel dekat tepi jalan yang sibuk. Ha? Eh? Kita kena faham. Kita sebagai pengguna, kita kena faham ap apa itu SOP. Ha? Eh? So, pada korang mana yang kena yang kena pertahan exhaust, kena naik lori. Diorang bawa pergi balai, itu SOP. Jangan marah diorang, itu SOP. Dia kena cari tempat yang senyap. Sama juga kalau uh, kena tahan dekat tol kemudian dia bawa motor dekat kawasan R&R sedikit jauh daripada highway itu betul. Itu buat kerja betul pakai otak. Bagus. Tapi mana yang kena check exhaust tepi jalan lebih-lebih te lagi tepi highway buat kat situ tepi highway tak payah-payah jumpa mahkamah. Eh? So kau kena tahu hak kau sebab meter decibel, decibel decibel tu Dia capture bunyi Kuat dia capture bunyi eh? Dia capture semua bunyi Terutama di tepi jalan ha, Sebab gua ada dengar juga ni Ada yang kena dekat tepi jalan ni ha, Yang kena tepi jalan tu ambil gambar Ambil gambar Tunjuk bukti so kau tak payah bayar eh? Tak kisahlah Exos perang ke benda Tapi SOP tetap SOP Eh? Okey. Tapi tapi mana yang aku tengok video yang baru-baru ni pun memang bukan-bukan kan ya, macam dekat balai tu kan yang kena oh Allah kepampap dalah dengan tayar sotong nak kata sotong pun bukan sotong dah. Macam kaki kedi je eh ha? eh ha? nipis gila punya tayar tu eh ha? baru start pun apa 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 siap keluar api lah apa benda kau orang ni apa benda kau orang ni eh ha? Itu bukan kreativiti, itu bodoh bangang. Itu bukan bodoh, itu bukan kreativiti. Itu bukan kreativiti. Siapa kata modify Y suku sampai exhaust kepa apa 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 apa. Meletup keluar api-api itu itu bukan kreativiti, itu bodoh bangang nama dia. Start pun dah bunyi bising ah. Ha, itu memang patutlah kau kena sita motor kau orang. Memang eloklah kena sita. Gua gua setuju. Gua setuju sangat kena sita. Baru start dah kepak apa apa. Kepak apa apa. Kepa, kepa. Korang tidur kat mana? Kat hutan ke apa? Korang tidur kat hutan ke apa? Lagi pakai motor kat kawasan flat ha. Nanti Amandra cakap Budak flat bangun ha. oh, Padan muka korang Budak flat terbangun pasal exhaust korang Padan muka korang Bodoh Jadi ini adalah golongan-golongan yang sebenarnya menyusahkan Majoriti Haa Majoriti yang menggunakan exhaust ya untuk prestasi ya untuk untuk performance ya untuk alat ganti uh, yang lebih murah daripada alat ganti original ya. Eh. Ini doang inilah menyusahkan kita sebenarnya ya. Eh. Jangan nak salahkan polis buat kerja, jangan nak salahkan JPJ dia tu terima arahan. Punai-punai yang kepa pa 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 itu yang kita salahkan. Ya. Eh. Okey. So, alhamdulillah lah kita dapat dengar yang budak isim tu dah kena tangkap eh hati-hatilah eh kita ni orang kata hari zaman eh hari zaman banyak budak ada sorak satu lagi satu lagi belum kena tangkap budak yang apa Imam Mahdi yang eh? sebut kata Imam Makdi eh? itu bangang dekat tu eh tapi gua tak sempat tengok gua tak sempat tengok video dia dia dah delete sebab dia cakap ayah dia suruh delete so gua tak sempat tengok gua tak sempat tengok gua tak boleh masuk campur tadi tadi gua sempat tengok gua sempat tengok gua viralkan dah kena tangkaplah eh So lain kali tolong tolong pas pada gua mana-mana mana-mana kenyataan-kenyataan yang berunsur perkauman eh mana-mana kenyataan berunsur berunsur agama eh yang yang membusukkan nama agama kita ni ha, sebelum dia sebelum dia padam hantar dekat gua. Biar kena kena masuk lokap juga. Eh media sosial ni boleh cakap. Bukan tak boleh cakap eh. tapi agak-agaklah kan. Eh. Jangan menyentuh sensitiviti kan. Eh. Tak boleh, tak boleh. Ya. Eh? Tak boleh. Okey. Ni gua baca sikit soalan kau ni. Apa soalan ni? Yang skuter pasang bumbung macam mana pula daripada Encik M Jarvis. Ada skuter yang yang yang, yang memang didatangkan dengan bumbung contohnya motor MP3. Ah, ha? motor brand apa tak tahu tapi model dia MP3. Buatan mana, brand apa gua tak tahu tapi motor motor tu eh sorry MP3 ke sorry, sorry. Itu motor roda tiga eh. Tapi ada, ada. Ada satu motor kat Malaysia pernah dia memang ada bumbung. Skuter. Memang ada bumbung. Uh, tapi di Thailand, mereka ada menjual bumbung uh, yang boleh pasang dekat skuter dan juga motor kapcai, Memang ada. Itu gua tak tahu untuk untuk uh, elak daripada hujan. Eh? Ada. Uh, gua baca sikit lagi. Eh? Thank you, thank you. Best wishes. MP4 ya Azri, Aziz, MP4. Itu motor roda tayar dua depan tu memang original. Eh? Kadang-kadang betul, kadang-kadang kadang-kadang abang JPJ pun confuse. Betul. dengan teknologi-teknologi baru eh. kadang-kadang confuse benda baru, benda baru. dan sebagai contohnya ada uh, Ken M Spider ya Dulu pernah Ken M Spider pernah kena masuk JPJ ya sebab orang ni motor apa ni kan? Dengan tayar tayar dua depan satu belakang, tayar besar macam tayar kereta pula tu. kena tapi lepas masuk dalam tu dah tahu benda tu original ah lepaslah kan tak ada masalah kan kalau tak salah dia orang kelepaskan jangan risau jangan risaulah eh dia orang boleh check eh ah eh so sekali lagi kepada korang berhati-hati dengan korang punya investment eh apa tu pengeluaran pada KWSP ni memang kerajaan ni izinkan pada gua itu satu benda yang baik eh? Siapa yang memerlukan sangat tu Boleh lah keluar kan Tetapi Bagilah peluang Untuk mereka yang betul-betul memerlukan Pergi ke WSP tu Jangan Berimpun-impun sana kan Nanti di kluster lain pula kan Kluster ke WSP pula kan eh? Dan korang yang invest kan Hati-hati dengan corak invest korang tu kan? Dapatkan nasihat pakar Dapatkan nasihat daripada investor eh? Dapat nasihatkan daripada banker-bankers kan? Ataupun korang Invest balik pada ASB pun okey Invest balik pada Tabung haji pun okey Benda-benda yang ada passive income lah Jangan kau invest pada Scammer-scammer Banyak scammer ni sebab mereka ni Tahu korang semua tengah work from home Bila kita work from home ni Kita banyak menghabiskan masa depan media sosial Betul tak? Sambil kerja-kerja tu Chatting chatting group ada gitu. Mereka masuk ke situ Hati-hati Ha. Ya. Okay. Yeah. To invest apa? Invest 918. Ha, ini, ini semua benda-benda bahayalah bro, eh. Benda-benda bahaya. Ah. Ha. Investment yang paling gua galakkan sekarang adalah invest pada baju beraduhut Bukan beraduhut eh, ni, baju lengan panjang. Ha? kita ada keluarkan baju beraduhut lengan panjang. Ah ha, itu kau beli baju tu kalau kau jatuh accident kita bayar. Ha. Kau pernah beli baju? Kalau kau eksiden, diorang bayar? Pernah? Tak pernah kan? Beradut bayar. Ya? Baju beradut lengan panjang, siapa yang berminat, boleh. Ha, kalau warna putih tu, dapat RM500. Yang warna hitam tu, dapat RM300. Ha. Kenapa? Kenapa gua buat macam ni? Gua buat macam ni sebab gua rasa bawah persatuan mangsa kemalangan jalan raya, gua bagi sumbangan tunai kepada mangsa dah banyak eh? sekali bayar dalam 3000 kan tengok kalau kematian mungkin sampai 4000 5000 kan eh? walaupun kita tak kenal ha, tetapi gua terfikir tahun 2021 ni apa taknya gua support kau orang pula yang beli produk Brotherhood yang betul-betul sayang Brotherhood kan siapa yang beli baju Brotherhood yang lengan panjang sebab gua nak galak kau orang pakai lengan panjang dan gua nak galakkan kau orang penunggang pakai pakaian cerah supaya lebih mudah dilihat supaya kalau berlaku kemalangan beradut akan bayar kurang. Uh, kalau baju hitam 300, kalau baju putih 500 ringgit sehingga RM500, eh. Uh, harga sama. Harga baju sama untuk package ah uh, inbox gua. Eh. Inbox gua. Cepat-cepat eh sebab ah uh, sekarang ni baju pun dah sampai, second batch pun dah sampai. First batch habis bro, habis, eh. Sebab satu-satunya baju yang kalau kau jatuh, kau pakai baju beradut, jatuh memang kau dapat duit, ya. Eh? Uh, ada cara-cara dia lah, eh? ada cara-cara dia lah. Okey, ada syarat ya. Sebab gua tengok kes kemalangan sekarang ni banyak. Banyak. Gua hari-hari terima antara 5 hingga 10 kemalangan hari-hari. Ha, kebanyakan dua ni tak dapat apa-apa. Dua ni tak dapat apa-apa ataupun kalau nak buat tuntutan pun dia kena tunggu 6 bulan hingga setahun nak dapatkan nak dapatkan duit ubat pun susah. Nak dapat duit ubat pun susah. So gua harap dengan uh, dengan idea gua ni, uh, baju brotherhood dengan uh, panjang, siapa yang beli kalau kau jatuh ke apa at least ada duit ubat kan at least ada duit tukar sport rim ataupun repair sport rim kan sebab selama ni kalau jatuh apa-apa kau nak tunggu tuntutan tu lama kan dan kau kena pakai duit kau sendiri itu pun tak tentu menang kalah lagi eh kan? so mungkin uh, bila gua buat cara macam ni mempermudahkan urusan kau yang memang support brotherhood kan sebab sebelum ni orang yang beradu tak kenal pun beradu tolong. Kita bagi duit, kita bagi cash, okey? Uh, baju uh, nanti gua up kalau siapa yang minat nak nak tengok baju berminat inbox dia ada syarat-syarat dia dia ada syarat-syarat dia okey uh, dia, dia, dia dia kalau tengok dia ada dia ada syarat dia. Kau kena bawa motor dia. Elok kau mesti ada lesen, ya. Eh? Mesti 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 ada lesen. Nah, kalau kau tak ada lesen, kau tu boleh tu maksudnya kau tak pandai bawa. Tu maksudnya kau tak pandai bawa. Ha, eh, dia ada syarat-syarat dia, eh. So siapa nak tahu inbox gua. Okey. Baju dia nanti gambar gua buat tunjuk. Okey. Ha. Kesian, kesian bro. Kesian. Ha, macam Semalam gua dapat satu info Ada seorang gadis eh? Gadis, budak perempuan uh, Sekarang ni keluarga dia tengah mohon uh, Tengah mohon bantuan untuk uh, Beli dia punya pampers Sebab dia dah tak boleh dia, dia dah jadi macam sayur dah ha? Dia minta bantuan beli pampers Tapi uh, Untuk, untuk iyalah untuk buang yang besar dan sebagainya eh? Sebab dia dah tak boleh bangun Budak perempuan muda lagi, kesian okay? Tengok kesian Sebab, sebab jatuh sebab langgar lubang Jadi gua mohon Siapa yang tahu pasal berita tu Uh, mohon keluarga dia inbox gua insyaallah gua tolong eh insyaallah gua cuba tolong kalau betul dia jatuh tu disebabkan oleh lubang eh tolong ya eh, insyaallah siapa kenal kes mangka, mangsa tu inbox gua gua cubalah bantu apa benda yang gua boleh bantu eh sebab gua nampak uh, sekilas lalu semalam gua tak sempat sebab gua tengah sibuk gua baca sekali lalu uh, dia elak lubang kemudian dia kemalangan dia lumpuh dia lumpuh setengah badan rasanya uh, dan sekarang keluarga dia pun susah Uh, susah dan mereka uh, sekarang ni macam uh, memohon bantuan untuk untuk beli lampin lampin untuk orang dewasa lah eh? Yeah. Okay. alright, siapa yang minat inbox terus, yeah. inbox terus sebab gua jarang promote-promote baju-baju gua ni eh? Yeah. gua jarang promote sangat Okay tu saja daripada gua Alam Duzawi ingat, berhati-hati dengan pengeluaran KWSP korang eh berhati-hati dengan investment-investment kurang pastikan ianya legal ada jaminan ya eh, yang kurang risiko okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tek tek share share like like